masil gitu siap siap tak lah. Hadi na gym kalau kui je mah. Gym kalau mau tak lihat masil, jadi mana gym kalau barang pun dibura, masil siap siap tak siapa biar dia dibura, dibura ya kuah. Ya cucu apa pagelan ah? Ayo ya, coba ya, apa? Kamu di kiri bunda. Nasong. Oh, nasong. Dikit masuk tak naskinya? Weh. Nak semang ni akan aku token. Yes. Angkat token mama. Acik nak sikit apa? Mama, nang cucu nak kita lah. Nak semang nak akan ke? Masuk tak nas kude. Nak semang mak gepa apa gepa ni kata kura nak nang gen. Nak semang mania. Mania ba? Nak semang kam kita nak aku kain ngah. Kain ngah ba? Nak semang peng ni cakap tama cakap cah. Cakap tama. Cakap tama. Saring nas kam muksyo ma muksyo ja. Muksyo ba? Muksyo. Nak semang biri ni apa ne? Aja ba? Ya ni. Ya Yer-nyer, yasa-yasa. Ya belak cawat, bikin belak cah nipu mas. Langgu cok-cok tak. Biri, nge pa mayong ngawi ya. Kucul gisima. Ya. Kak tung wang kucina nga. Kucina nga kucina. Aro masal ba tak jawa. Nak tu naik eksersis kak nabas kigen. Ayah, ini kucul-kucul nipu. Ya, ya kucul-kucul. Reng nabe. Ndek emang? Nasong prang ni cakat te maksu ba. Aro nasong rat toilet yang ane jaman jaksu ma jaksu ja. Jaksu ba ni bura. Jaksu. Kigen, kigen, angan nak sung nak gemek tak aku kigen. Nak sung singgup pok nak kigen. Nak sung marble kalau macam kerja. Kalau nabe marble. Kau de marble kalau de mengsingna manjawa. Nak sung dekleng kalau marble kalau thas kalau mengsingna manjawa. Nak sung pura ingat. Pura apa? Pura kepa bisa angde cricket star orang nak jatuhkan kak bo football player orang nak jatuhkan kak bo taekwondo skina jatuhkan kak bo gift orang kak bo orang nak kak bo. Onde? Mama irang de taekwondo kau siapa? Taekwondo de self defense. Nak kisua. Wah. Taekwondo de. Karate siapa karate? Karate apa taekwondo. Ini masih jadi dia dah nak ni akan nampak. Hai meter game. Nah, sung gemuk kon nak mana gen? Dok bang ni akan aku ya gemuk kon jadi. Gini dah aku. This you jok mama cik. Ah nak sung gemuk. Gemuk tak akan gini dengan nak sung lah. Wijau. Kondo kebang ni akan. Jok ini di semua. Masuk apa pagi ni kata kau lah. Buat. Kita kimi lagi mah ini jok. Ya. Dia dah di gym kerja. Nukuk kamu kain ngan dia ha. Aru sahaja rumah tu biri rumah ya gemuk kan tak lagi sahaja rumah nanti. Berang angan sahaja dia angan dia ada nanti ba. Buah. Sahaja rumah. Mama. Sangkan di sini. Biar tu dah sih kan dengan kucing tu bising menjawab. Biar dah suka bersih jawab. Nak semua sih kan. Aru nak semua angan nak semua sawah singpat tangan nak semua nigen nak semua hanung tu pun nigen. Makin hanung kuah makin nak begitu dok. Nak siung ni angan tes kaki hanung kuah. Anu tu tes kaki, nak cung sawah singbat, singbat pun angah gemek pun kaki. Jadi sana angah agak cina lah. Anak sana ramai kena tanang kurang, bukot nama kian. Nak ni tanang ko, angah nak nak kian, ya rongti ko kulbu, rongti ko kulbu tu nak ni tanang. Oh, ya rongti ramai kena tanang nama kian. Tanang ngah ya, angah nak nak jangan mana tak sen sen akan kini gemek pun saksan ni bilang kian. Ang ni angah gemek pun nak nama kian. Aru mai ko nama cina. Ya ni jangan mesti nak song sawah singkatan nak song ni angah waktu nak suku chase kaje. Angah bol dot kita tempur abad kian bol dot kita tempur nak song kaca pe mengena cap sulen angin. Bol dot kita tempur cap tap dot tap sulen angin nak song mangen. Mangen. Bol dot prak dot kita tempur kaca pe mengena song dot prak sulen angin. Nak song mangen. Ucu. Bapak, dia pun mencaman. Wah, orang macam mana? Nanti masli, mana mati pun tak nanti. Abang, cik bukan. Wah, gina mati tidak lelah. Nanti buah, gina mati tidak jauh. Wah, si yang mati tidak lelah ya. Wah, si dia. Wah, si dia dokan di sisi kuma. Nah. Lu gue cinang ku dokan ku di satu kaki sini. Angah di gue si dokan ku tak sejak. Das, oh, aku naik, aku naik. Ayo.